lì đó. Mai. Tapi. Nih, nak buat ibadah ni. Ibadah. Ha? Ibadah. Mai, mai, mai. Mai. Tapi. Dah aku kira. Nih, mai, mai, mai. Mai. Kah? Tak baik yang buat macam ni ni. Ha? Nanti kita beli lain. Nanti kita beli yang lain lah, kita belah. Banyak dah dia. Yo. Tak payah. Harap. Yo lah. Tak payah. Mai, mai, mai. Tak payah. Kah? Tak kita yuk ni. Tak payah. Balik ke. Nanti kita beli lain belah. Dia duduk mantra yuk kan, tak boleh makan lagi. Tak payah makan ni. Nanti kita beli lain lah belah. Tak payah. Man. Tak payah. Jom, jom, jom. Tak kisah yuk ni nak buat makan ni. Ni dah dua ekor kan? Tak nak, saya tahu. Tak belah. Man. Kah, kah, kah. Ha. Ujuk, ujuk abang. Ujuk adik. Tak lah. Jom, jom, jom. Kah? Tak kira buat ni. Man. Nanti kita beli lain lah, kita belah. Tak payah tengok, tak payah tengok, tak payah tengok. Kah, kah. Pih lah. Apa? Jom, jom. Lagi lewat eh. Oh, no, no, Pak Long lah. Tak pergi mula. Oh. Jom, jom. Nanti kita beli lain lah, pula. Bukan beli penipu, beli pun besar. Ini kita cekak ganti, Pak Man, pula. Haa. Jom, jom.